Assalamualaikum. Hari ini saya nak buat satu video permohonan maaflah daripada side saya about isu-isu semalam yang berlaku di Bumi Kedah lah. So, isu semalam tu membuatkan konsep pada malam Nifsu Syakban. Saya minta maaf daripada side saya dan saya percaya akan ada orang yang still akan menembak saya lah. Saya akui ini adalah kesalahan saya. Ini adalah kali kedua event saya buat konsep sebab kali pertama saya buat di Penang. Ini adalah kali kedua saya buat di Kedah. Dan saya betul-betul minta maaf disebabkan saya terlepas pandang tentang semalam adalah malam kejadian malam Nifsu Syakban. Walaupun semalam kita dah buat selawat, ada yang cakap 3 minit saja, kita buat dekat-dekat sejam juga. Lepas tu baru kita jalankan konsep sebab kita percaya kalau kita tak buat selawat orang pun tembak. Kalau kita buat selawat pun orang akan tembak. Sebab orang tak boleh terima kita buat konsep di sini. So, saya nak clearkan hari ini apa yang saya buat di sini tiada terlibat dengan mana-mana badan kerajaan. Itu saya akuilah. Memang salah tu datang daripada kami, tidak terlibat dengan mana-mana kerajaan dan saya sangat-sangat berminta maaf dekat kerajaan Kedah. Saya betul-betul minta maaf untuk kerajaan Kedah. Ini pada tarikh 25 Februari 2024, saya menjanjikan tiada sebarang hiburan seperti konsert atau nyanyian atau apa-apa sahaja acara pentas. Melainkan kita cuma ada cabutan bertuah sahaja yang kita buat untuk orang Kedah. So inilah orang-orang Kedah yang join untuk cabutan bertuah sesi petang dan akan ada untuk sesi malam. Cabutan bertuah akan berlangsung pada pukul 8.45 malam ataupun 9 malam selepas isyak lah. So, daripada side saya betul-betul minta maaf kepada kerajaan negeri Kedah. Saya akui kesalahan saya. Saya tak nak berdolak dalik. Saya akui semuanya adalah kesalahan daripada saya sendiri. Saya akui ini adalah kesalahan saya. Yang pasal isu terkinja-kinja yang lompat-lompat tu pun saya minta maaf kerana saya membawa hip-hop ke Bumi Kedah. Itu pun kesalahan daripada saya. Tapi yang hip-hop tu, yang budak-budak muda melompat-lompat tu pada hari Jumaat. Bukanlah pada hari Sabtu. Tapi kita tengok video yang viral-viral ni semua mengatakan yang melompat-lompat tu pada hari malam Nifsu Syakban. Tidak sama sekali. Yang melompat tu pada hari Jumaat. Tapi pada hari Sabtu pun kita tetap jalankan konsert daripada Hakim Ahmad dan Hazama. Tapi kita akui kesalahan kita juga kerana kita jalankan juga konsert. Saya akui itu ada kesalahan saya. Saya memohon agar semua orang kita berpositif, mempositifkan hal ni. Saya anak muda yang ingin berbisnes, hari ini saya membuat satu kesilapan. Bagi saya ini bukan kesilapan kecil tapi kesilapan besar. Saya akui. Sekali lagi saya meminta maaf kepada kerajaan negeri Kedah kerana membenarkan kita menjalankan event di sini tapi kita melanggar apa yang tak sepatutnya kita buat di Bumi Kedah. Sekali lagi saya minta maaf. So kita harap benda ni dapat diteruskanlah sampai lewat malam ni pukul 12 malam. Disebabkan hari ini kita menjalankan cabutan bertuah yang dihadiri oleh orang-orang Kedah jangkaan lebih kurang 40 ke 50 ribu orang. So kepada orang-orang Kedah yang hadir pada malam ni, malam cabutan bertuah, kita harapkan satu saja tiada sebarang apa-apa yang negatif lah. Kita tak nak disebabkan isu malam ni pula akan jadi masalah lagi di masa akan datang. Kita tak nak. Dan semalam pun saya ada update about Jelajah Negeri Choi lepas ni akan ke Terengganu. Di Terengganu pun kita dah usulkan benda ni, kita dah plan 2 minggu lepas lagi. Di Terengganu kita pun tahu dan tak boleh buat konsert. Sekali lagi saya minta maaf. Saya ingat Kedah ni tak seperti Kelantan dan Terengganu. Saya ingat Kedah ni boleh juga bawa konsert. Tapi saya salah. Ini bukan daripada pihak kerajaan. Ini adalah salah saya sendiri. Saya betul-betul minta maaf. Di Terengganu kita usulkan dalam planning kita 2 minggu lepas lagi kita, selama 4 hari event di sana kita akan buat malam berselawat, kita panggil penceramah dan kita ada malam tazkirah pada tarikh 29 hingga 10 Februari sempena event Jom Santai Food Festival yang akan berlangsung di sana. Dan last sekali, apa yang baik datang daripada Allah Subhanahu Taala dan apa yang buruk datang daripada saya. Sekali lagi saya minta maaf kepada kerajaan negeri Kedah dan semua orang. Saya betul-betul minta maaf. Terima kasih. Assalamualaikum.